随着首相南德斯里安华2天前注册数码身份，成为我国第一个注册拥有国家数码身份的公民后，通讯及数码部长法米今天指出，他收到许多人的反馈，要求关注数码身份的安全性。他说，新闻局将协助大马威电子系统有限公司研发机构向人民讲解国家数码身份的使用，解答人民的疑问。Digital ID yang dilaksana di Malaysia jauh berbeza daripada negara lain. Kita bukan buat macam di negara Kanada ataupun seperti negara India. Kita tidak ada rakam cap jari, iris dan sebagainya. Yang penting, di sini dalam konteks Malaysia, sistem ini adalah untuk memudahkan supaya rakyat Malaysia tidak perlu hanya memerlukan satu password, satu login untuk semua aplikasi kerajaan.法米说，当局将解答民众的疑问，特别是国家数码身份的个人数据安全和注册方式。法米今早在吉隆坡出席一项诈骗警觉竞跑活动后，向记者指出，目前国家数码身份注册还没有推广，预计明年3月将启动，同时保证用户数据安全。法米已经要求网络安全机构及个人数据保护局密切合作，以监督和解决数据及网络安全的问题。